Hello everyone. Good afternoon. Assalamualaikum. Ni hao for Chinese and namaste for Indians. Thank you for attending this our free online lesson. So today the topic that I cover is AutoCAD AutoLibs Command Customization Module 2. Okay, so the topic for today is related with our AutoCAD. So in case you are related or you are in a background from mechanical engineering, so far is quite related lah. Okay, so before I'm going any further, let me introduce my name. My name is Muhammad Amaruddin bin Muhammad Nazir. Just call me Amaruddin Nazir. I am one of application engineer in AutoCAD System Sdn Bhd. Okay, so actually AutoCAD System ada dua tempat. Yang pertama kita ada di Ampang, Kuala Lumpur, dan yang kedua iaitu branch terdapat di Pulau Pinang, kompleks Sempilai Seberang Jaya Pulau Pinang. Okay, so topik today adalah AutoLibs, AutoCAD AutoLibs Command Customization. Okay, this is let me put screen first. Okay, this is about our PDMC collection. What is PDMC collection? PDMC collection is Autodesk Product Design and Manufacturing Collection. So this is about manufacturing and for a mechanical background. What have in PDMC collection? So this is for today, I would like to focus on about AutoCAD only. So for today, AutoCAD come with 7 tool sets, which is we have AutoCAD Full, AutoCAD Architecture, AutoCAD Electrical, AutoCAD Mechanical, AutoCAD Map 3D, AutoCAD MEP, and the last one is AutoCAD Plan 3D including PNID. Okay, we also have AutoCAD LT. So actually, so in case kalau you nak tahu lagi kita punya another product yang kita provide, you just boleh pergi dekat kita punya website. Okay, let me share my screen first. You boleh visit our website, which is AutoCAD System Sdn Bhd. Okay, kat sini. Kalau you nak tahu berkaitan dengan kita punya produk, okay, kat sini kita ada PDMC collection, kita ada AEC collection, which is Architecture, Engineering and Construction, which is AEC collection. And then we also have a Media and Entertainment collection, MNE. Kalau you nak tahu dengan kita punya single product, kita juga ada single product. Okay, kat sini kita ada AutoCAD 2021, Inventor 2021, 3D XMAT 2021, and then dan lain-lain lagi lah. Kalau you berminat dengan civil ataupun construction punya software, you boleh pergi dekat kita punya AEC collection lah. Okay, so next, kita, kalau you nak join kita punya upcoming event ataupun kita punya next event, you boleh pergi, okay, you boleh pergi dekat kita punya bawah sini, just scroll down, kita ada update upcoming event, latest Autodesk online lesson, workshop or webinars. Okay, untuk hari ni kita ada AutoCAD AutoLibs Command Customization, and then untuk esok kita ada Inventor FE Analysis. Okay, kalau yang berminat untuk join untuk esok, just click and then just masuk je lah. And then kalau you nak suggest topik ataupun you nak customize you punya topik, you just boleh pergi dekat kita punya, just click mana-mana. Okay, and then just scroll down. Dekat bahagian sini dia ada tulis request here. And then you boleh request dekat sini. And then just isi form sahajalah. Kalau you nak topik apa-apa yang you nak, you boleh request dekat sini. Okay, nanti kita akan dapatlah you punya request dekat sini. Okay, faham? Okay, so kita back to our topic, iaitu AutoCAD Customization Module 2. Okay, siapa yang dah pernah join kita punya previous class untuk AutoLibs yang Module 1 punya, kalau yang tak, yang belum tengok, boleh refer ke kita punya Facebook page, and then boleh juga search dekat YouTube channel AutoCAD System. Okay, so let me share my screen first untuk slide. Okay, so what is AutoLibs? Okay, what is AutoLibs? AutoLibs is an AutoCAD inbuilt programming language. Okay, AutoLibs is used to create program that will automatically generate drawing. This is a procedural programming language.
User-defined customized command and can be added to AutoCAD using AutoLead. This customized command will perform the activities that we want to automate. The very simple example can be creating parametric shape of any complexity. This shape will be generated considering the parameters defined and value provided at the time of generation. So, apa itu AutoLib? Sini kalau dah lah. Okay, so next is I nak pergi go through what can be done using AutoLib. Okay. Almost all activities that you do manually can be performed automatically using AutoLib. AutoLib have a rich set of functions that you can use to perform any activities in AutoCAD automatically. It has a generic programming. So apa yang kita boleh buat AutoLib ni untuk memudahkan kerja kita dalam AutoCAD lah. Sebenarnya AutoCAD pun dah memudahkan kerja kita, tapi dengan kehadiran AutoLib, okay, dia akan lagi memudahkan kerja kita. So AutoLib ni sangat berguna lah kalau kita nak buat benda tu, sesuatu projek ataupun sesuatu benda lebih cepat dan lebih efisien. Okay, so kita pergi dekat kita punya Okay, so first kita nak try untuk C2X. Apa itu C2X? C2X adalah copy to X-reference. Okay, ini adalah short form saja. Okay, short form saja. So let me open my AutoCAD first. Okay, ini adalah AutoCAD 2021 yang I dah plug in untuk AutoLib. So ini adalah AutoCAD system punya AutoLib. Okay, so first kita nak buat di bahagian C2X. Okay, ini adalah C2X, copy to X-reference. Macam mana kita nak copy? Okay, macam mana dia fungsi dah? Okay, dekat sini bahagian circle ni adalah circle yang biasa sahaja. Dia belum di-convertkan lagi untuk jadi X-reference file ataupun kita punya block. Okay, ini adalah circle yang biasa. Tapi kita nak joinkan ataupun kita nak jadikan dia sebagai X-reference. So, macam mana nak buat? Kita pakai command C2X. So, kita just click ataupun type C2X and then enter. Okay, first the command dia, baca command dia, dia tulis select object. First kali select object di sini, di circle. And then enter. And then pergi dekat bahagian X-reference ni. Ini adalah file untuk X-reference ya. So tekan dekat sini. And then dia automatically join untuk X-reference file tadi tu. So macam mana kita tengok? Okay. Dia akan jadi sekali. Tadi dia single. Circle ni adalah single. Okay. Itu adalah untuk C2X. Copy to X-reference file. Okay. Next is XR253 dan X22, SR22. Apa itu? Okay, ini adalah kita nak change kita punya X-reference layer. Okay, kita nak tengok sahaja. So, let me share dulu. Let me tunjuk dulu macam mana nak pakai. Okay, let me buka AutoCAD. Okay, kat sini bahagian XR253 ni. Okay. So first I nak pakai command D dulu, change all layer to color 253 yang ini. Okay, 53 ini I nak pakai yang ini. Okay, so I just type XR253. Okay, I just click enter. So select as reference to change all layer. So I click kat sini, so dia akan keluar. Dia akan berubah, kita punya X-reference file tu berubah color. So actually 253 ni dia prompt kepada warna yang kita tetapkan ni, iaitu warna grey. Kalau contohlah you nak buat color lain, okay, boleh juga. You boleh pakai XR22 ni, just type XR22, enter. Okay, so kat sini baca dia punya command, letak warna untuk X-reference. So, let's say lah, I letak warna satu, iaitu warna merah. I letak satu, and then enter. Okay, select extract tu. So, I select dekat sini. So, dia akan berubah jadi color ataupun warna merah yang kita set.
In case kalau you tahu dia punya kod warna, okay, ni lagi mudahlah. You just masukkan dia punya kod warna and then nanti dia berubah ikut warna yang kita dah setkan. Okay, itu sahaja. Okay, next is about OXM. Apa itu OXM? OXM is offset reference or block object. Okay, macam mana dia fungsi? So kita tengok dekat sini. OXM. Okay, kat sini manually lah. Kalau kita nak offset untuk block, sememangnya tidak boleh. Tapi dengan adanya auto lead, kita pakai OXM sahaja, kita boleh offset bahagian yang kita nak. Contoh, ini adalah block. Actually, kita ada block. Kita just pakai command OXM. Okay, I tunjuk dulu macam mana offset biasa berlaku. So, I pakai offset biasa yang ini. I offset yang ini. So, I masukkan distance contoh 100. And offset yang ini. I pakai OXM. Offset yang ini. I masukkan distance dulu 100. I nak offset yang atas ni. Okay, nampak? Kita boleh offset. Macam mana dia jadi? Kita tengok dia punya dimension. Betul tak 100? So, dari sini ke sini adalah 100. Yes. Betul. Exactly. So, next. Itu adalah untuk OSM. Next, kita pergi dekat bahagian. BLKPOSS ataupun saya lebih senang nak ingat kumpulan Blackpink. Okay, ini hanya saya punya senang nak ingat. Sebab dia ada BLK, so saya ingat Black. Ada P pula tu, saya ingat Blackpink lah. So actually sebenarnya block post. It is block position just place not only and by selection. Actually, I think nak senang ingat, I just panggil Blackpink je lah. So actually, kita pergi dekat first ni dulu, BLKPOSS ni. Okay, so I just buka, I just share dekat sini. BLK, kita pergi dekat. Okay, sini. Kita pergi dulu. So, apa itu block post ni? Block post ini adalah block position just place no only and by selection. Okay. So, I just type BLKPOSS. Block post. Sasu block. Block post. Okay, enter. So, dekat sini dia akan keluar. Make sure the UCS is set to new origin. Actually, this is origin dia lah. Okay, so I just click okay. Okay, enter Intel block string. Okay, ini you masukkan nama block you. Okay, let's see ni I dah letak MM10. Block yang I ada, MM10. Okay, so I just select object dekat sini. Nanti dia akan detect object MM10 punya object. So, kat sini adalah object, apa tu, block MM10. So, I tekan enter. Okay, dia akan keluar numbering. Okay, so kalau you nak, you kata you punya numbering ni besar sangat, it's okay, tak ada masalah, kita boleh ubah. Hanya dengan menggunakan command TH, text height. Just tekan TH, enter. Okay, select object, you select dekat sini. Ini satu tertinggal. Okay, enter. Okay, so kat sini you boleh setting you punya text height, you just masukkan je. Okay, so dia akan jadi lebih kecil lah daripada yang kita expect tadi tu yang dah besar sangat. Kita dah tukar menjadi kecil. Dengan menggunakan command TH. Text height. Okay, that's all. Okay, next. Kita pergi pula kepada block report. Block report is BLKRPT. Block report. Okay, macam mana kita nak main, kita nak pakai dah. Sama juga, just type BLKRPT. Enter. Okay, enter the block name will card to count example MM. So, let's say I letak MM10. Enter. Okay, I nak letak dekat sini. Okay, select object. Select object, I select dekat sini. Enter. So, nanti dia akan keluar dia punya detailing. Apa, berapa block yang kita pakai dalam tu, yang jenis block yang sama. So, kita tengok. Kat sini dia bagi quantity 7 mm10. Betul ke mm10 dah 7? Okay, so kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, betul.
Tepat sekali. Okay, next is BLKPOSP. Block position with table by selection. Okay, so macam mana nak pakai dia? Sama juga, just type sahaja dulu. Okay, mana ni dia? Okay, kita tekan BLKPOSP. Enter. So dekat sini sama juga, just okay saja. Okay, I nak untuk MM10 lagi. Okay. So starting, I letak dekat sini lah. Check dekat sini. Okay, select object. Okay, I select object dekat sini. Okay, dia detect tempat yang sama juga. Block yang I dah setakkan tadi MM10. Okay, nanti dia tengah generate. Okay, nampak? Kat sini dia bagi kita punya detailing. Okay, dia ada paksi koordinat X dan koordinat Y. So kat sini kita boleh trace lah. Dia punya koordinat. And then, berapa banyak yang dia ada dalam kita punya satu blok kat sini. So, next. Autolips yang seterusnya adalah LAS. What is last? Last is a layer state manager. Okay, kita go through dekat AutoCAD. Okay, actually last ni kita nak lebih selamat dekat kita punya drawing ialah kalau kita buka kita punya orang lain punya drawing, kita nak selamat atau kita nak savekan kita ada orang punya drawing, kita dengan menggunakan LAS, last layer state. Okay, so just LAS for last layer state, enter. Okay, actually first kita kena create yang baru. Ini adalah yang original. Okay, I create new. Let's see lah, I tulis copy. And then, okay. Restore. Okay, so kita nak tengok macam mana dia main peranan. Okay, macam mana dia main peranan, kita cuba tutup layer dia. Okay, kita cuba tutup layer dia. Let's say I tutup kat sini, sini, sini. Okay, tutup. Tapi kita nak tengok balik. Tapi kalau kita kalau lukisan yang banyak-banyak layer, jenuh kita nak tekan satu-satu kan. So kita pergi dekat LAS balik. Just type ALS, ALAS. Enter. So kita pergi dekat original. Restore. So dia ada balik kita punya previous ataupun yang lama punya. Okay, just set sahaja kita ada original, and then kalau kita nak letak yang bahagian, contoh kita nak buat yang second, so boleh, tak ada masalah. Okay, next. Let me share. Next is layer sort. Okay, what is layer sort? Actually, nama dia macam Korea-Korea sikit, cara sebutan dia macam Korea-Korea sikit. Sebenarnya adalah layer ISO, bukanlah layer sort. Okay, sebenarnya dia layer ISO, extraction layer isolate. Okay, macam mana nak pakai dia? So, I just pergi AutoCAD balik. Okay, macam mana nak pakai dia? I just wait. Okay, di bahagian sini. Okay, so I pakai layer ISO. Okay, I nak tengok bahagian merah ini sahaja. Okay, I nak pakai yang merah ini sahaja. I nak tengok yang merah sahaja. So, I tekan yang merah sahaja. And then, I tekan enter. So, kita punya extraction file bentuk yang ataupun color yang lain hilang. Tapi, dia masih ada lah. So, kita tengok yang merah sahaja. Okay, next. Kita pergi yang seterusnya. Which is PPT3. This is not pentaksiran tingkatan 3 ke, bukan. Dia sebenarnya one of autolips di kita punya AutoCAD. Auto numbering with given distance and shape. Okay, macam mana pakai dia? So, kalau you dari bidang you nak check sungai ataupun panjang sungai, you nak buat pagar ke apa ke, you pakai ini lebih senang you punya masalah boleh settle. Okay, macam mana? Okay, I tunjuk. Macam mana nak pakai PPT3? So, I pergi dekat ruang yang kosong. So, I just type PPT3. Enter.
Okay, baca command dia, baca dia punya instruction dia. Enter gap distance for each gap stop. Let's say lah, I letak dia, gap distance dia nak letak 1000. Enter. So, enter text string. Contoh, I nak letak sungai 1. I letak sungai dulu. And then nanti dah ada lagi satu command. Okay, enter starting number. Okay, kat sini I nak letak, let's say I nak letak daripada 1. And then enter lagi. Enter increment number. Okay, increment ni contohlah macam you start dari 1, you nak langkau. 1 pergi ke 3 terus. So, 1, 3, 6 macam tu lah. Tapi I nak increment dia 1 juga. I type 1, enter. So, kat sini kita boleh pilih shape. Okay, kat sini kalau 1 bentuk dia just point. And then untuk 3 kita nak triangle. Apa tu? I nak ambil 3. So, enter the shape size in radius. Contoh, I masukkan 600. Enter. So, pick starting. Kalau contoh, you ada point-point yang tertentu. Okay, you ada point-point yang tertentu. You boleh je tekan mana-mana yang point yang you nak. Tapi ini, I tak ada point lagi. So, I just tekan saja. Okay, dekat sini. Nampak? Okay, mana kita tulis sungai tadi tu? Actually, dia ada. Dia kecil. Okay, nanti je, just you besarkan je dia punya font dengan menggunakan TH. Text height. Okay, so itu adalah PPT3. Okay, next. Kita pergi yang seterusnya. Iaitu PTCJ. Okay, ini untuk join text sahaja. Macam mana? I nak join text. Contoh dekat sini, I pakai PTCJ untuk join text. Let's say lah kat sini kita letak di bahagian sini. Let's say kita nak letak AA1. Enter. So, I nak tambah dekat sini. Okay, dia tambah AA1, PTCD. You boleh tambah di depan ataupun di belakang. You tick lah dekat tadi. So, dekat sini. Tak ada masalah. So, dekat sini, I tick. AA1, PTCC. Okay, itu adalah PTCJ. Okay, next. Kita pergi. Okay, next. Kita pergi yang seterusnya. Iaitu Noda. What is Noda? Ini adalah bukan makanan. Dia adalah no duplicate. Duplicate. Kita tak nak garisan kita tu duplicate ataupun ada silang-silang ke, tak mau. Kita tak nak. Okay. So, kita pakai no doubt. Macam mana nak pakai? Let me try first. No doubt. Okay, di sini. Actually. Okay, actually. Okay, actually kat sini. Dia adalah duplicate. Banyak. Dia ada banyak. So, macam mana kita nak buang supaya jadi satu sahaja. Dia tak duplicate. Just pakai N-O-D-U-P. No doubt. Okay, okay. You just select bahagian yang you rasa dia duplicate tu, you just select. Okay, nanti dia akan automatic delete yang duplicate. Enter. So, ini dah. Actually, dah ada single. Okay. Dia yeah, single. Okay, next. Yang seterusnya. CS. CS is chain selection. Okay, kita tengok macam mana fungsi dia. Chain selection. Okay. Let me share. CS over here. Okay, so ni CS. Kita nak select bahagian sini saja, tapi nak select satu-satu tu payah. So, kita pakai CS. Okay, cara dia CS, enter. Tekan saja line sini. Okay, nanti dia detect. Dia akan detect. And then, kalau you nak move, tekan M, enter. Just move saja. Okay, I just hidupkan dia punya snap mode. I ambil dari sini. And then, I move. Okay, so far tak ada masalah.
Okay, next kita pergi yang seterusnya, iaitu MB dan GB. This is not megabyte or gigabyte ke get back minta get back balik, bukan. They just MB is a height object and GB is a unhide object, is get back. Kita nak dapatkan balik kita punya lukisan tu dengan menggunakan get back. Okay, kita boleh hide, kita boleh get back, nak dapatkan balik. Okay, so cara dia macam ni. So this is, I nak hilangkan ni. So I pakai MB, enter, select object I nak delete yang ini. Enter. Oi, bukan delete lah, kita nak cuma hide saja. Okay, so macam mana nak dapatkan balik? Just get back balik, minta balik relationship dengan dia. So I get back, dia akan ada balik kita punya drawing tadi. Okay, next is about QD. Ini I lebih suka, iaitu quick draw. Okay, ini sangat-sangat best and then sangat-sangat functionable. Okay, macam mana dia function? Okay, sini I tunjuk macam mana dia functionable tu. Okay, I pakai QD. Okay, I nak lukis bulatan, tapi I tak nak cari kat sini, I tak nak circle. I just type QD, enter. And then I nak pakai layer yang sama juga. I pakai QD. Okay, I nak draw satu circle and then layer yang sama. I just tekan kat sini. Nampak? This is quite senang dan lagi cepat. Okay, ini pun sama. Kita nak buat ellipse. QD, quick draw. Okay. Layer yang sama. Sama juga. Kalau nak pakai untuk text pun sama juga. QD, enter. Ambil klik bahagian text. Okay. Specify your ni. Masukkan. Then enter. Okay, itu kita punya QD. Okay, next is ARTD. Okay, ini about text in array, row and column. Macam mana nak pakai? Kat sini, let me share dulu. ARTD. Okay, kita nak masukkan teks ke dalam ni. Okay, nak buat satu-satu actually memang payah and then memang susah. So, kita pakai ARTD dan lebih senang. So, macam mana nak pakai? Just start ARTD, enter. Okay, to set now. Make sure text height is not zero, else program error. Okay. Okay, so macam mana nak dia? Dah let ARTD. Okay. Enter the front of prefix of text. Okay, contoh, I nak letak contoh ayam. Okay, I letak ayam and then the starting number, let's say I letak 1. Enter. Okay, so ikut je instruction dia. Pick 1 punya and then 2 and then 3 and then 0.4, 0.5. And then for the last one, 0.6, yes. So choose text to rotate along X axis. So I think no. So kat sini besar sangat. Macam mana nak ubah? Okay, kita pakai TH. Text height. I select. I ubah. Okay, settle. I dah ubah dia punya font. Okay, next kita pergi yang itu. MT2CPL. Okay, next. MT2CPL. This is for select text inside parcel lot and auto position to centroid of parcel lot. Okay, macam ni pakai dia. Di atas saja. So, I just start. Kita nak dapatkan center sini. Kita nak kita punya font ni berada di center ataupun titik dia. So I type MT2CPL, enter.
Okay, I just select objek sini, enter, so dia akan berubah pergi bahagian center. Okay, itu adalah MT2 CPL. Next is my break. Okay, my break ni kita tengok untuk breakkan objek dia. Actually, kalau di bahagian sini memang tak nampak. Okay, macam mana nak pakai my break? Okay, saya tunjuk. Firstly, kita kalau kita buat circle ataupun ada yang bahagian sini adalah single and single sini macam ni lah. Dia tak dia tak terputus. Tapi kita nak breakkan dia macam mana? Kita pakai je my break. Okay, and then tekan OK. Break all objects select with each other. Yes. Klik yang ini. I select object. Yang ini semua. I tak nak pergi mana-mana. Select sini. Enter. Okay, nampak dekat sini. Dia akan break. Ini satu point. Ini satu point. Ini point lain. Ini point lain. Okay, dia dah break and then dah diseparatekan dia. Okay. Next is kita nak pergi dekat bahagian flatten. Flatten ni, okay, kita cuba tengok. Sebenarnya flatten ni bentuk tak berubah. Cuma dia punya paksi Z ataupun Z axis dia adalah dia ada nilai. So kita nak dapatkan dia punya Z tu adalah kosong. Okay, cara dia, okay, macam mana nak tengok dia punya Z tu ada nilai ke tak. So tekan list. Enter, I click kat sini. Kita tengok. Okay. Paksi Z dia 300. So, I nak dapatkan Z dia adalah kosong. Back to normal. Okay. So, I just tekan flatten. Flatten. Enter. So, I click kat sini. Enter. Okay. So, kita tengok list. I click kat sini. Enter. Dia punya Z automatik berubah menjadi kosong. Tadi Z dia 300. So kita dah dapat dia punya Z kosong. Okay, next is cut. Okay, cut or break line. Okay, sama juga konsep dia sama macam trim. So let me try cut and then enter. So I nak potong. I nak kerat, I nak potong sini. I nak ada kat sini je. Pakai cut, enter. Select object. Line to cut. Okay, so I ambil sini hingga sini. So, dia akan cut. Okay, next is total length. Kini kita nak tengok dia punya total length. Okay, total length ni kita boleh, kita hanya tak boleh buat, tak boleh kira dalam untuk circle sahaja. So, macam mana nak pakai? Okay, macam mana nak pakai? Total length. Okay, just type total length. Okay, I pergi dekat sini. And then enter. So, dia akan bagi total length yang kita buat tadi tu. Kalau kita tak tahulah dia punya total length berapa kat sini, dia akan bagi. Dalam R, inch and then desi R. Okay. Detail ada kat situ. And then, I think this is for last. For last. Echo. This is bukan kedai Echo RM2 ke kalau kita buat sini dapat voucher percuma Echo, bukan. Ini adalah satu daripada Autolips yang ada di AutoCAD yang AutoCAD system provide lah. Apa itu Echo adalah tracing outside boundary. Okay, macam mana nak pakai? Kat sini. Okay, so kita nak tracing outside boundary je. Contoh kita nak nampak bahagian sini saja. So kita just type echo and then enter. I select objek sini semua, enter. No. So kita nampak dia punya boundary. Okay. So let's say I try move. Move ini saja.
Ini adalah boundary dia. Hanya di luar sahaja. Dia tak ambil dalam. So dia potong yang dalam ini dia tak kira. Okay. Okay, itu adalah sedikit, serba sedikit lah autolips yang AirCAD system dah provide. Okay, I think that's all for now. In case kalau ada apa persoalan ataupun ada apa pertanyaan, just boleh kita contact us. Kalau ada apa-apa persoalan ataupun nak tanya sesuatu, boleh pergi dekat bahagian chat and then tanya. In case kalau tak ada apa-apa, I think that's all for now. Thank you for attending this free online lesson. In case kalau you nak join lagi kita punya upcoming event, just boleh pergi dekat kita punya website and then just pilih yang mana tajuk yang related dengan you, you just boleh pilih and then you just boleh join. Okay? Thank you for attending. Jumpa lagi. Bye-bye. Jaga kesihatan.